Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel M Just Syukri ini, membawakan perkongsian menarik dan insya Allah bermanfaat. Terima kasih kerana menonton video ini. Ada ketikanya kita merasakan hidup kita ini terlalu jauh dari apa yang kita harapkan. Tapi jangan jadikan itu sebagai penghalang untuk kita mencari kebahagiaan, yaitu kebahagiaan yang boleh membahagiakan kita di dunia dan juga di akhirat. Jadi sebelum saya memulakan bicara cakap-cakap with M Jasni ini, bagi yang belum subscribe dulu lah untuk membantu memperkembangkan channel ini. Kepada anda yang menonton dan juga kepada anda yang subscribe, semoga anda semua dimurahkan rezeki dan sukses dalam apa juga perkara baik yang kamu usahakan. Oke. Untuk video kali ini, saya akan membawa satu topik khas untuk dicakap-cakap, yaitu yang berkaitan dengan YouTube. Ada yang cakap YouTube ini lebih banyak keburukan dari kebaikan. Boleh jadi benar, tetapi boleh jadi juga salah lah, berdasarkan mungkin kesalahpahaman dari segi menanggapi YouTube ini. Bagi saya, YouTube ini macam pisau bikin pemotong itu. Kalau pisau ini digunakan untuk memotong ikan, apa masalahnya? Tapi kalau pisau ini digunakan untuk potong orang, di sana masalahnya berlaku. Jadi begitu juga dengan YouTube ini. Kalau YouTube ini kita pergunakan untuk perkara-perkara yang baik, berkongsi sesuatu yang baik kepada orang lain, apa masalah dia? Yang masalahnya kalau YouTube ini kita gunakan untuk memburukkan orang, menyebarkan fitnah, ataupun buat perkara-perkara mempersembahkan sesuatu yang sepatutnya disembunyikan. Di sana masalahnya timbul. Ada orang bikin duit di YouTube, bagus. Ada orang kongsi pengalaman di YouTube, bagus. Ada orang promosi bisnis di YouTube, bagus. Ada orang belajar, banyak perkara yang dia pelajari di YouTube, bagus. Walau bagaimanapun, perlu diingatkan bahwa berusaha itu kerja kita, tetapi keberjayaan itu adalah urusan Tuhan. Jadi jangan leka di dalam berusaha itu untuk minta kepada Tuhan untuk berjaya. Mintalah berdasarkan kepercayaan masing-masing, sebab Tuhan itu satu. Oke, jadi saya mengenali dunia YouTube ini tidaklah terlalu lama, lebih kurang belasan tahun juga lah. Jadi banyak saya belajar dari YouTube, dan andai kata ada sedikit kemahiran saya dalam bagian IT ataupun dalam hal internet, itu kebanyakannya saya belajar dari YouTube. Contohnya ketika saya tercari-cari macam mana cara bercakap yang baik, maka saya cari di YouTube. Dan saya jumpa video ni. Menjamu selera. Sambil diorang makan ni, kita akan persembahkan beberapa hiburan. Okey, ini video daripada channel Ramlix Borneo. Dia ada 3,650k sudah subscriber. Ini sepatutnya monetize sudah ni. Nanti mau tanya si Ramli, monetize kan tak? Sehingga ke penghujung acara, insya-Allah. Dan acara makan ini sengaja kita sediakan untuk meredakan sedikit ketegangan kita punya peserta tu. Ya, pastinya ramai. Okey, ada yang menarik di sini yang saya belajar. Ketika si Ramli mau macam rasa-rasanya macam mau menyampuk begitu, terus ini saudara Jafar ni dia pegang bahu si Ramli supaya jangan dulu menyampuk lah, aku nak kali kita tengok mana akan beberapa hiburan. Tapi sebelum itu rasanya elok juga kita bersyukur kehadirat Ilahi kerana atas limpah kurnianya dapat kita sama-sama berhimpun. Jadi saya dapat belajar sesuatu daripada channel Ramlix Borneo ni. Nanti subscribe lah dia punya channel. Waktu saya boring-boring, saya mau dengar lagu tempatan Sabah, saya cek di YouTube. One action. Okey, ni lagu Adam Syamil lah, lagu tajuknya Mansau. Dam, kalau kau menengok ini video, tengok sudah padang kopi merah ni. Di Adam Syamil Studios, 127k subscriber. Syuk lagu ni.
jalan mengingatkanmu. Pusing-pusing satu orang dah tentu. Nah, ini nenek dia. Kamu, kita raja mansau Nomor satu, teringat jajal kita selalu. pasal makan bosok kamu yang dulu. Oke. Jadi saya ini minat pasal gitar. Tuh ada gitar. Jarang saya main lah, tapi minat itu ada. Terpendam perasaanku tanpa kau ketahuinya. Biarkanlah jadi rahasia. Jika takdir merelakannya, kau pasti akan mengerti. Maka saya boleh cari di YouTube siapa-siapa yang champion main gitar. Antara channel yang saya jumpa, antara orang yang bagi pendapat saya memang betul-betul unik lah cara mainan dia. Ini. Nah, ini video yang betul-betul memang saya respect lah sebenarnya orang. Tengok. Oke, video ini tajuknya Campur Sari Nidam Sari Ciptaan Anjar Fingerstyle cover. Ini fingerstyle. Tengok macam mana dia main. Oke, owner channel ni Alif Bata. Nama dia ada 2.61 juta subscriber. Oke, saya sudah subscribe juga. Kita tengok sikit biar betul. Ini macam mana mau main begini? Sebenarnya ada banyak lagi dia punya video ini. Kalau kamu masuk di channel dia ini, banyak video dia yang fingerstyle dia lain daripada yang lain lah. Lain daripada yang lain. Itu yang saya boleh cakap. Jadi kita seronok tengok macam mana. Kita memang minat main gitar. Bila tengok begini, Masya Allah. Oke. Dan kalau nasib baik, kamu klik share itu video, kamu terus dapat nasihat daripada orang di video itu. Macam ni. Ini channel Aldusuni. Tajuk ni Bibit Terung Lalap Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekali lagi atau mencuba sesuatu perkara yang belum pernah saya buat. Tapi ingat, Anda kini berada di channel Aldusuni, di mana lebih baik mencuba untuk berjaya daripada gagal tanpa berbuat. Teruskan. Lebih baik mencuba untuk berjaya daripada gagal berbuat. Apa tadi dia bilang? Ini di mana lebih baik mencuba untuk berjaya daripada gagal tanpa berbuat. Terus. Lebih baik mencuba daripada gagal tanpa berbuat. Oke. Thank you bro. Dan hal yang paling membahagiakan ialah apabila kita mengusahakan YouTube, sama ada dalam bentuk monetize di YouTube ataupun mungkin kita marketing, promosi menggunakan YouTube dan ada keuntungan, dan keuntungan ataupun pendapatan itu kita boleh bahagikan pula kepada kawan-kawan, saudara mara, dan yang paling utama lah, yang paling utama kita dapat bagikan kepada orang yang paling nomor satu lah dalam keluarga kita, yaitu ibu kita. Jadi saya akan menunjukkan satu video ataupun seorang remaja yang saya ada menonton beberapa videonya sejak daripada mula sampai kepada sekarang, dan dia kalau kita tengok daripada dia punya video, dia bukan bermula dengan seorang YouTuber yang orang yang kaya ataupun orang yang ada-ada, tetapi kesemangatannya itu berkat daripada doa ibunya. Jadi nama channelnya ialah Kepengs.
Tidak tahulah nama betul atau tidak, tapi kalau tidak silap nama penuh dia ini macam Faris kalau tidak silap lah. Oke, sebelum saya kasih tengok kamu ini video, kamu feel free untuk ini video, dan selepas itu nanti kamu tulis di ruangan komen apa perasaan kamu selepas menonton ini video. Dan saya pun rasa sebenarnya saya terharu apabila saya melihat ini video. Saya tidak tahulah macam mana perasaan kamu bagi seorang YouTuber yang sudah berjaya, dan lepas itu jom kita tengok. Masa yang ditunggu. Nah, inilah video yang saya mau kasih tengok semua kamu. Tengok betul-betul. Mari kita terhati. Ada time susah dan senang. Okey, kongsi tu. Okey, channel ni namanya nama channelnya Kepengs. Waktu saya tengok hari itu dia punya subscriber, dia punya view ini baru 400,000 lah, lebih kurang 400,000 ke 300,000. Sekarang ini sudah 600,000, mau boleh sampai 1 juta lah ni. Tahniah bro. Okey. Dia punya subscriber pun sudah 272k subscriber. Ada potensi untuk lebih tinggi lagi, mudah-mudahan, sebab kau best. Okey, kita tengok. Tanya siapakah orang yang tolong aku nak bagi 5,000 tu. Seorang tu adalah mak aku guys. So aku dah jumpa mak aku tadi, tapi aku tak bagi tahu lagi aku nak bagi duit kat dia. Dia pun tak tahu lagi aku keluar duit dari YouTube. Kenapa aku cakap? Okey, jadi tajuk video ni pun sudah first time ambil maksud first time ambil gaji YouTube lah. Lepas tu dia punya first time gaji ambil YouTube itu, tengok dia bagi sama mama dia, bukan sedikit. Dia banyak tolong aku. Dia support bukan dari segi dia record video untuk aku. Dia bukan support dari segi dia bagi idea ke dia tak. Tapi dia support dari segi doa. Mak aku siang malam pagi petang memang doakan untuk anak-anak dia. Dia doakan supaya YouTube aku berjaya. Apa benda lah yang aku buat dia doakan. Aku nak balas jasa je. Sebab dalam hidup aku tak pernah bagi mak aku duit terbanyak ni. Selalu aku bagi dalam ratus-ratus lah. Aku nak tengok reaksi mak aku. Dia mesti bangga dengan aku. Ikatan ni ada 5,000. Aku tak sabar ni guys nak bagi mak aku. Okay, mak aku tengah solat tu kat luar. Dia tengah solat Isyam. So aku nak buat kejutan lah untuk ni. Hai mama. Hai mama, Assalamualaikum. Mak aku tengah doa. Jadi mak aku bagi doa tu. Okey mama, apa saya nak cakap Faris nak terima kasih lah mama. Sebab mama selalu mama jaga Faris dia bila kecil. Mama ni saya nak terima kasih mama jaga Faris. Jawab mak bapak. Kita mama banyak doakan untuk Faris. Sekarang ni mak Faris ada hadiah untuk mama. Tapi hadiah ni biasa-biasa, tak mampu balas jasa mama semua. InsyaAllah kalau Faris ada rezeki, bagi lebih ni. Ayah ni banyak ni bagi. Ayah banyak ni bagi buat modal lagi. Kata nak jaga baju ni buat modal baju. Tak, duit baju nanti Faris kumpul. Mas. Nanti aku buat baju YouTube geng, support. Tapi tak apa mama, yang untuk modal YouTube, baju YouTube tu nanti Faris kumpul. Yang ni untuk mama. Nanti untuk mama. Tak payah banyak? Tak apalah, ambil. Ni berapa mama? Ni 5,000. Ini bukan senang. Kadang-kadang kita ni ada ratus ribu pun belum tahu lagi membagi. Saya tidak pernah lah ada ratus ribu. InsyaAllah ada kelebihan. Ini contoh yang baik. Walaupun dia masih remaja, saya ini sangat lebih tua lah daripada di Faris ni. Tapi ini hal yang boleh dicontohi. Perkara yang boleh dicontohi. Seorang yang hebat itu, dia budak-budak pun sekiranya melakukan perkara yang baik, dia akan jadikan sebagai contoh. Apakah lagi yang sudah remaja begini. Jadi semoga Faris ni jaya dengan sesungguhnya, yang dapat membantu lagi ibu dia, dapat membuktikan kepada ibu dia bahwa dia juga seorang anak yang baik, yang soleh, yang tidak dapat membalas secara total kepada jasa, tetapi membantu-bantulah begitu. Okey, macam mana? Jadi apa perasaan kamu selepas menengok ini video? Sama ada kamu marah ke ataupun apa? Itulah sebenarnya antara ruang dan peluang untuk kita membantu diri sendiri ataupun membantu keluarga menggunakan YouTube sebagai medium untuk kita menjana pendapatan. Menjana pendapatan di YouTube ini ada dua cara. Satu, kita promosikan bisnis kita dengan cara yang baik, memberikan gambaran yang baik, menunjukkan contoh yang baik.
kepada penonton kita. Dan yang kedua ialah melalui monetize, pilihan yang diberikan oleh YouTube supaya video kita itu bila mana ditonton akan ada iklan dan kita akan dibayar daripada iklan yang keluar daripada video kita. Apa yang saya nih, macam mana mau ada pendapatan kalau masih lagi 0 subscriber? Adalah sekarang ini. Oke, satu perkara sebenarnya khususnya kepada para penonton sekalian, termasuk saya sendiri, bahwa tanpa kita sadar apabila kita subscribe satu channel, kemudian kita view, dan kalau kita misalnya lebih sudi lagi kalau ada iklan itu kita biarkan iklan itu dahulu baru kita tengok video, itu sebenarnya satu sedekah. Sebab dengan iklan itu owner ataupun pemilik kepada channel itu dia ada pendapatan. Jadi secara otomatis, secara tidak langsung kita dapat bersedekah tanpa modal kepada owner channel-channel ini. Jadi tidak pedulilah sama ada di channel saya kah ataupun di channel-channel yang lain, urusan dia sama. Kalau channel saya buat masa ini tidak ada lah. Sebab channel saya belum layak lagi untuk monetize. Mungkin saja kalau ada kelebihan seperti mana yang dibuat oleh channel-channel yang lain macam ni, lepas ada pendapatan dia bagi semua orang. Bagi yang ada melihat, ada menonton, ada subscribe video itu, secara otomatis ada pahalanya apa yang disedekahkan kepada orang lain. Jadi sampai di sini saja video saya pada kali ini. Terima kasih kerana sudah menonton sehingga ke akhirnya. Dan saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.